Okey, duduk buku. Abe. Be, leng, leng. Leng. Mai beli beg duit kalau nak. Masa 120. Ya dah, tapi ada flu yang nak beli. Boleh ha, tapi. 120. Ambil pilih. Oh, nak belakang dari kotak tu 200 lebih. Tak mau. Tahu. Ha? Kita dah beg kita ni dah normal dengan nombor kad ada lah. Ha, okey okey. Bila meme ojate meme kita dia lah payah sikit nak tukar beg duit. Berapa minit ni? Tengah jam. Abang nak pergi buat got tu depan. Sapu pasport kena buat lah. Kening tu. Kena? Kau kena? Ice cream. Kenyai dah ada. Dari segi makanan tu tak ada nak. Abang tak makan banyak lah kat kedai tadi. Ada tu. Makan tak boleh. Dia tak boleh. Sebab dia tak kena dengan selera sangat. Thank you.